Oh, it sends the old. Oh wait, there's only three of us? No. These friends, huh? So boys, get ready. Wait, okay, there's only two of us now. Wait. Try this then. This guy is dia ni main crocs bodoh dia ni anjing ni. Dia ayam dia. One shot gila. Nice. Kau pakai ni ini sama. Gitu korang. B side, B side, B side. Kena, kena, kena. Aku sak dua, aku sak dua. Kalau satu kat belakang. Aku pusing body. Cuma tension lah. Jap aja duit. Dia tampak dia pakai melee dia. Dia lah, before dia dapat, aku dah zap dia 2 kali tau atau 3 kali, takkan tak mati. Okay. This is just supposed to die with instant chaos rage touch. But dia managed to survive a chaos rage head on, siya.
Kau dah off tadi? Ada kat tangga. Kat tangga KMP. Sekarang aku. Rotate. Ada kat sana, ada orang kebun aku. Yup, ada kebun aku. Oh my god. Oh my god.